Muhammad Muzamil belum. Muhammad siapa? Hafiz belum. Okey, untuk first session ni kita buat quiz dulu. Kita buat quiz dulu. Boleh dengar? Hopefully you alert. Okay. Kita buat quiz dulu. So boleh pergi ke Kahoot. Seperti biasalah. Di mana boleh pergi ke Kahoot IT. Kahoot IT. Jadi balik. Hijau. Jom balik. Hai. Hijau. Okey. You punya buat macam Asmak. Asmak letak section. Asmak letak section. Section tulis S berapa je. Buat macam ni eh. AA20000 underscore berapa S berapa. So saya delete balik lah. Kan aku delete yang okay, macam ni lah. AA20000067. Alright. Saya jadi hijau balik. Tak salah. Hijau pun hijau lah. Dia ada masa dia. Terus saya tak guna menu. Alright. Alright. Saya kena keluar balik kot. Baru dia jadi hijau. Sekejap. Sekejap. Okay. Kita kaput. Dah 34 orang. Terima kasih 34 orang. Kita ada 10 orang. Okey, 38 sikit lagi. 7 4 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
Lah, nak tunggu-tunggu takut yang lain tertinggal, yang lain terkeluar. Okey, 39 baru 40. Okey, dah boleh kot. Kes 973-8000. Okey, 42. Tak banyak soalan, 5 soalan je. Ni last week punya class. Last week punya class, eh. Chapter 4. Alright. 5 soalan. Come on. Yo. Ini kan ni. Alright.
25. Majoriti menjawab betul. Bagaimanapun ada lebih kurang 14 orang. 14 orang tu angka yang agak besar. So, pergi pada remind balik last week punya kelas. So, kita belajar dua benda yang saya minta you all ingat. Yang pertama, kita ada process control, two types. Yang second, kita ada terminologies. Tu terminologies ada 5, process control ada 2. So, apa dia? Ni continuous answer question. So, hopefully, we get something lah. Okay, next. Untuk kita punya soalan. Okay, lepas tu kita tengok dulu. Kita punya ni, okay. Nampaknya menumerasi 20986. Ni saya akan ni lah. Dia pula nak masuk. Saya tak tahu dia boleh masuk tak boleh masuk. Sekejap eh. Okay, so boleh masuk lah tu. Okay, kita pergi pada next soalan. Okay, ready, ready, ready. Tekan je lah. Okay. Bagus. The variable that sensor measure known as itu satu part yang okay. Kita ada 5 terminologies. Salah satunya adalah control variable ataupun okay, yang kita ada 5. Set point 1, disable variable 2, control variable 3, manipulate variable 4, and nombor yang kelima apa eh? Kita tengok apa yang kelima tiba-tiba tak ingat pula. Kalau dia set point ke set point. Lepas ke set point dia beza kan dua benda. Antara set point dengan manipulated variable. So hopefully boleh ingat lah. Ramai ni kak. 12 orang yang betul ni. Sudah. Kita tengok siapa leading. Ada korang yang sama. Oh nampak. Terus tertinggal. Section 3, 4 saya buat. Okay lah, ada seorang buat full. Seorang cuma. Kita tengok next. Soalan ketiga. Apaan? Tujuh. Come on. Okay, nampaknya control variable is also known as a several term exploring accept. Saya rasa kita ada dua jawapan sebenarnya. Sengaja saya buat macam tu. Itu sama ada main, but control variable ada tiga nama lah. Sama ada manipulated variable and the measured variable, process variable. So manipulated variable is adalah satu term lain eh. Sama juga disturbance variable. Dia bukan control variable. So dua jawapan yang salah ni yang betul lah. Sebab tu dia kata accept tu. Okay. So majoriti hampir 30 orang betul. Sebab ada jawapan tepat kan. Okay tu. Kita tengok pula new ranking. Okay. Ada perubahan sedikit. Kita tengok pada next question. Soalan nombor 4. Come on. Ini boleh pergi logik eh. Come on. Okay, yeah. Saya sengaja tak sebut tu lah sebab ada soalan yang menyebut benda ni, iaitu jadi 5 term terminologies in process control, set point, process variable, disturbance variable, manipulated variable and the last. Ha, itulah jawapan dia. Error signal eh. Okay, kita tengok latest kita punya. Nampaknya Mike probably just drop the answer state of three. Okay. Kita tengok ada 4 player eh. Yang kurang 3 minit lah. So 3 saat. So kita tengok
The last question. Okay, last question ni hanya 10 second saja. Hanya ada 10 second saja. So, ni boleh baca dengan pantas. Tengok soalan. Patutnya dah tahu jawapan lah. Singkat tu soalan ni. Come on, come on. Come on. Right. Ni dah tak mimiki dah. Bagi kalau kita perasan lah, kita dah sentuh control variable, kita dah sentuh manipulator variable, kita dah sentuh major variable. Yang tadi lah soalan tadi. Tapi manipulator variable adalah satu part yang di ujung selalunya. Di dalam, kalau dalam kita punya block diagram tu kat tengah-tengah. Dia punya plan selepas floor plan lah, dia akan ada keluar manipulated variable. Okay, tengok what the our final result for section 3, 5 and 6. Okay, itu section 6 eh. Saya akan tengok. Okay, 2032 and the last. Apa? 4 daripada 5 dia betul. Ini ya, 6 tak aku ke? Tak aku ke? Siapakah kerangan orangnya? Sir, ideonya tak jelas sangat sebab kau punya lagu tu. Saya buka kecil je, tapi dia tarik ni. Dia tarik lebih daripada ni. Sekarang dengar suara? Haa, dengar saya. Maksudnya kalau ada music, suara saya terus jadi low lah, betul? Haa, dah jadi macam putus-putus sikit. Macam tu. Okey, okey, tak apa. Dengar saya feedback. Haa, tak tahu juga kan. Dia punya perangai je. Saya mencari semua senyap ni. Lelaki juga punya. Tengok perempuan. Okay, Amir Hafiz. Amir Hafiz. Azhar. Yes, sir. Oh, awak lah kan? Yes, sir. Okay, okay. Jawab sendiri ke? Kat rumah kat mana? Dekat college. So, ramai dah balik eh? Ada beberapa yang dah balik. Majority balik ke maksudnya kat rumah? Rasa-rasa awak lah, Fiz. Tak semasa. Apa? Ramai kat rumah. Ramai kat rumah lagi. Okay, okay. Tentang di sekolah pun, yang sambung cuti tu sekolah kan, bukan universiti. So, tu benda yang ni lah. Okay, tak apa. Okay, tahniah, Amir Hafiz. Mungkin usaha yang baik lah. Walaupun agak ni lah orang kata sama macam grup sebelah. So empat orang tadi betul. Yang paling ni lah kot. Mungkin itu yang result yang kita dapat lah hari ni. Maksud dia kebanyakannya mungkin sebab ni soalan ni bersifat direct. So saya tak adalah buat susah macam ni. Satu part yang ya Allah kena ni lah. Tengok balik. Okay, itu yang pertama lah, satu part yang you all boleh tengok eh. Sebab nanti untuk, sebab asasnya untuk our next class, ni dah hujung-hujung, memang kena tanya lah.
Memang kena tanya bagaimana you punya level kefahaman and you punya absorption for each class. Absorb ke tak absorb ke ataupun jenis pantul ke macam mana ke, orang alam lah. Satu part yang you akan tengok lah. Okay, seterusnya 731 731, so ikutkan daripada list. So, apa 731, kita tengok sekejap. Pun dapat markah yang sama, 4 per apa ni, per 5. Muzamil, ada tak ada Muzamil? Oh, Muzamil ada, saya ada. Ada, cuma antenna tak sempat eh? Tak sempat je. Okay, tadi skrin hijau. Oh, tak apa, dah clear lah. Sebab you menang boleh clear lah. You score okay lah. Okay, tahniah eh. So, itu yang the second place, Muzamil. For third place, kau tengok 962. Apakah gerangan ni 962? Kita tengok. Yang 62 ni betul ke tak betul nombor yang matrik ni? Okay, betul. Adam Daniel. Lelaki juga. Adam Daniel. Adam Daniel. Ada Adam Daniel. Ada Adam Daniel? Tak ada. Tak ada kan? Adam Daniel. Oh, Adam Daniel. Saya je. Oh, ada. Kat rumah ke kat mana? Dekat kolej. Kat kolej dia hantar bantuan tak Panji? So buat cuci-cuci tak ada? Hari tu dia cuti seminggu. Pergi kat mana? Apa dia, sir? Pergi dekat mana? Tak ada cuti. Yang yang budak pergi bantuan tu budak KKP 2. Oh. Tahun dulu lah. Bulan lah. Adam pergi Adam? Yang tu dia tak terbuka orang yang terpilih ke? Oh, macam tu. Alright. Okay, okay. Terima kasih Adam. So, tahniah. Terima kasih. So, the place. Tapi kebanyakan dekat asrama tu mungkin lah. Jom, kelebihan boleh bincang lah. So, kelebihan ni. cepat. Tekan mana? So, biasa tu. Kat asrama, jadi yang mana kat rumah, you buat sorang-sorang. Itulah gambaran final eh. Gambaran final untuk kita punya ni. Okey, jadi untuk makluman saya rasa sekejap. Saya ni dulu stop sharing. Okey. Jadi saya untuk makluman untuk final for sure lah. Kita punya final kita akan buat secara untuk pelajar diploma secara online. So fully online lah. So fully online. So itu yang dimaklumkan sebab kita selaras untuk pusat diploma. Sepatut macam tu lah. So tak ada fizikal. Cuma untuk kita test dua saja yang ada fizikal. Lain tak ada. So hopefully you all boleh ni lah. Kata boleh. Bersedia dengan mentality lah. Sebab, tapi bila online ni don't expect. Kata you punya soalan tu akan direct lah. Jangan expect macam tu lah. Selalunya soalan tu akan tak direct dan menyebabkan you all kena apply ataupun include some of critical thinking approach kat situ. Nah, biasa macam itulah itu yang you all kena buat. Okay, kita tadi ada start quiz. So tadi berkisar tentang final. So hopefully not aware lah. Mungkin saya tahu lah yang balik ni ada ke join bantuan banjir. Dah nak tanya juga mana tahu ada. Dah jadi hijau balik. Jadi hak balik lah. Tak tahu apa masalah dia. Ada ke yang dah sempat terlibat? Ada ke yang sempat terlibat? Tuan Wanji. Ada? Senyap terus. Betul? Oh, okay.
Ada Sir Faiz Farhan. Sebab orang tak betul ke Faiz Farhan? Orang petik nama awak, saya pun tak pasti lah. Faiz Farhan betul ke? Dia petik ni orang lah. Faiz Farhan ada tak ni? Mana Faiz Farhan? Faiz Farhan. Yes, alright. Pergi kat mana? Dekat kolej. Ah tak, maksud saya pergi bantuan kat mana? Oh, pergi bantuan. Dekat saya kat Pahang. Pahang kat mana? Kat Lancang. Ni join bawah ah, KKP ke? Tak, saya tak. Saya tak join tu. Alright. Sendiri ke? Ke luar? Ah, sendiri. Jasmine, oh, maksudnya sendiri tu dengan keluarga ke? Ah, dengan keluarga. Ke rumah terlibat? Tak ada, tak ada. Oh, tak ada. Memang pergi atas keluarga ni. Ha. Baguslah ya awak. Beradik semua. Okey, okay, tanya. Kita on camera balik. Tak tahu lah, jadi hak kejap dalam. Jasmine. Kita sudah santai. Ada, sir. Kat mana Jasmine? Hari tu pergi Hulu Langit under UTHM. Mana UTHM? UTHM spesifik bawah KKP ke bawah badan? Memang bawah UTHM rasanya sebab dia sekali dengan duduk. Okay. You terpilih sebab apa? Nak tahu tak? Sebab letak Google Form awal. Oh, dia Google Form. Okay, tanya Jasmine ya. Terima kasih. Saja borak-borak dulu. Sebab yang penting hidup kita untuk menyumbang dan mahalnya nilai diri awak adalah atas apa yang awak sumbang. Itu kita masalah kita untuk hari ni lah. Itu paling penting. Saya pun tadi pun agak kata kalut sikit lah. Nak setting laptop mungkin semua benda bukan serentak jadi hijau tu. Tak apalah. Daripada saya jadi hijau. Tak apa, saya tutup kamera. Tapi tak tahu lah nanti korang bertidur ni. Risau lah tu. Tengok saya on off lah. Sebab ada masalah teknikal sikit. Okay, jadi mungkin kita punya kelas hari ni sebab section C. Dia dah ada dua grup ni, saya pening sikit lah. Tak ingat kan. Ni sampai mana lah. Tu pun pagi tadi saya dah tengok. Recorded our session dengan grup last kita dengan grup C, dengan grup B kan, combine. Saya ingat saya kan, saya tengok recorded. So ni maksudnya you all belum masuk secara detail lah untuk peneluan. Okay, so sebab kita ada 2 minggu ni, saya yakin ada beberapa lecturer mungkin dah habis syllabus. Okay, kita santai-santai lah, saya pun tak ada nak proud, nak terlampau cepat ataupun terlampau lambat. So, orang kata kita cuba buat the sweet. Orang kata schedule lah yang paling penting. Kita boleh follow. Okay, untuk chapter 4. Nanti kita tengok, boleh dapat habis ni. Slide ni, tak share lagi. Okay, boleh tengok ni slide. Saya rasa last week pun saya dah mention. Mana you all dah boleh access lah. You all boleh access company kita punya kelas. Kita punya kelas pula. Kita punya recorded and nota yang ada dekat outer lah. Cuma saya rasa last saya update minggu 9, minggu 10. Tu tak sempat lagi nak upload kat YouTube. So kita buat ni lah. Okay. Ada waiting room. Siapa ni? Dah masuk tu. TV dah. Okay, jadi untuk hari ni, kalau tengok, nampak screen? Simbang screen. Nampak, sir. Okay, terima kasih. Okay, kalau tengok kita punya ni chapter 4 slide. So kita terus go through lah. Chapter 4.
untuk chapter 4 ni last week kita dah sentuh bersama-sama rakan yang berada di group B. Eh, suara tak dengar ni, just mention ya, takut shock sendiri yang punya cakap. Sebab saya bila dengan laptop ni memang saya kena jauh. Sebab saya nak mulis, nak baik ni, nak sisa tangan ni. So satu part yang ni lah. Okay, ni yang lepas kita dah go through. Ni yang soalan pertama yang kita lontar, yang saya lontarkan pada anda semua. Okay, ni first term lah yang you all kena aware. First term untuk topik chapter 4 iaitu process control. Di mana last week pun saya kata apa beza process control dengan control system. Term macam ni kurang sama je. Okay, satu part yang ni. So kalau tengok macam ni, kita tengok lah sebab process control ni melibatkan dia detail out our control system in several part process. And kita discuss sangat-sangat detail bagi setiap proses tu. Ha, itu dia punya beza lah antara process control dengan control system. Okay, untuk process control, kita ada dua jenis lah, sama ada sequential ataupun continuous. Ini saya rasa kita dah masuk last week. You all last week dah kan? You all last week ni. Hari Ahad kan? Betul? Hello, hello. Macam ada orang nak cakap tapi putus-putus. Last class hari Ahad betul eh? 12. Kita combine hari Ahad eh, sini. Tak dengar suara. Macam you all buka mic. Apa dia? Wih, teruk yang lain. Apalah, kita tak dengar, tak dengar. Kurang je lah, tak apa, tak apa. Sebab dia sini line macam tali pun saya nak buka. Apa buat WhatsApp memang lambat sangat. Lampau-lampau lambat. Ni baru okey sikit. Okay, ni dua benda kita dah discuss lah. Cuma tak pun kalau tak boleh cakap nanti you type dekat chat lah. Kurang salad. So pertama sekali tentang you punya apa ni, ni lah first subject ni iaitu process control. So ada dua iaitu sequential and continuous. So yang lepas lah ni nak masuk lah. Oh, chat. Oh. Macam tu pula eh. Wi-Fi UTHM teruk. Dia baru teruk ke macam mana? Iqmal. Iqmal pula. Adalah Iqmaliyatul. Nur Iqmaliyatul. Betul lah nama. Akmi. Wi-Fi ni teruk ke? Ke semenjak dulu menjak teruk ke? Atau sebelum mana teruk? Memang. Saya dengar Aju punya suara. Memang kau selalu. Eh, sebelum ni kelas okey tak? Kadang-kadang je, sir. Tak tahulah apa masalah. So, ini isu teknikal. So, tak apa, kita proceed je. Kita punya ni masalah. So, dengan recorded ni, hopefully dapat guide lah. Dia punya proses learning dalam kita punya semester. Sebab untuk topik semester ni banyak juga yang kita cover. Okay. So, untuk chapter 4, kita ada dua process control. So, ada dua jenis yang tu berjujuk ataupun sequential. So, dia berturutan. And the second one is continuous. Berturutan dengan berterusan. Okay, itu secara mudahnya lah. Dan saya rasa last week yang kita dah bincang secara konsep lah, konsep mengenai proses control dengan dalam kita punya tab sequential control dengan continuous control. Okay, ni slide seterusnya. Kita tengok. Okay, ni pun kita dah sentuh. Dan ada certain proses
di mana satu sistem ataupun satu produk tu ada continuous, ada juga sequential. So satu part yang you kena kena aware lah. Okay. Ini yang second part. Nombor satu, you dah tahu proses control loop. Kita ada dua. Betul eh? Proses control loop ni tadi. Sorry, bukan proses control loop. Proses control. Part of proses control. Saya pun dah tinggal. The second, the third one bawa ada loop. Okay, proses control kita ada dua. Yang pertama adalah continuous, single dan sequential. Untuk kita punya terminologis, kita dia apa ya, term yang paling you all kena biasa lah gunakan. So untuk five process control terminologis ni, kalau tengok sini kita ada the first is set point. Set point adalah mudah kata macam tadi cakap rujukan ataupun dia juga adalah sebagai input dan juga sebagai kita punya rujukan. Okay, tu set point. So kita set contoh dalam sistem tu kita gunakan aircon. Kira kita set dalam 20 21 kita tu first degree Celsius. So apa yang set point, dia just submit the data. Macam mana dia submit the data? Kita dah belajar ADC dan kita dah belajar ADAC. So you relate lah. Kita set point eh. Tu set point, the second one is control variable. Dan ini pun saya dah mention last week. Di mana saya menggunakan, saya just summarize our understanding for this term by ni lepas. So kita ada dua kan. Ada sebenarnya ada block diagram. Dalam block diagram tu you boleh lihat, kita boleh lihatlah kesesuaian. Kesesuaian kat mana kita ke lima-lima termination kita letaknya. So ada macam tu, tengok set point, nampak dia macam input. Manakala measured variable ataupun control variable diumpama sebagai output. Dan inilah kita punya control, ni measured variable. Actually kalau tengok dalam slide the next, di mana kita terus focus on control. Control variable. Bila control variable lah. Secara mudahnya lah. Okay, ni yang terminologi saya rasa yang last week kita dah bincang. Saya tengok last recorded class kita bincang eh. Set point, control variable, measure variable and forcing variable. Nampak? Kalau dekat sini you boleh nampak kita ada tiga TRT different term. But actually same definition, iaitu control variable, measured variable and processed variable. Dan ini yang saya cakap last week, ramai mungkin tengah masak pun macam tu. Ni mungkin saya cakap, mungkin all tengah panas enjin kereta, motor nak pergi mana-mana. Oh alam lah, tu yang tak dengar tu ataupun tak capture lah apa yang saya cakap. Okay, kalau control variable adalah sensor boleh ukur apa. Satu part yang saya gunakan dia kata term paling ringkas. Manakala manipulated variable adalah what type of the parameter that can actuator can read and submit and send the data. Itu paling penting lah to the plant. Okay, tu manipulated variable. Tu disturbance variable. Ini pun nama pun disturbance. Bila sebut disturbance ni, semua sistem secara mudahnya for sure ada disturbance variable. Cuma apa yang dibuat sama ada kita buat secara ringkas, orang kata hardware in term of filter ataupun kita ni lah. Itu paling part yang kita lihat lah. Sebab disturbance variable ni banyak lah. Yang paling penting salah satu yang kita nampak di mana dia gunakan signal conditioning untuk dia manipulate ataupun baca data tu
secara mudah dan boleh convert to the bus and bus. Boleh pergilah set the point. Okay, tu paling penting. Okay, tu disturbance variable and the last adalah error signal. Nama pun error signal. So, hopefully you dapat capture lah. Error signal, maksudnya signal hasil, maksudnya hasil tolak antara the full a value between a measure variable and set point. Set point input, manakala measure variable ataupun signal adalah di bahagian bawah. Feedback, di bahagian feedback. So feedback tu menyebabkan dia tambah tolak, dia compare lah. Kalau terlebih tambah, kalau terkurang jadi minus. Itu ni maksudnya boleh ni lah. Okay, itu term kedua. Ada berapa term dah? Abang kakak dengar. Dua sahaja. Dua. Alright. So ada dua kan? Yang pertama, apa dia? Baik, sekejap balik. Differential. Apa? Kita ada dua yang saya alert. Oh, you tak tunjuk all flow sebab ini dah masuk yang ketiga. Kedua, yang first kita ada apa ni, type of process control. Term pertama, yang kedua kita ada five term for terminologies dan yang ketiga ni lah process control loop. So it's actually dalam process control loop you all akan kenal lima. Ada lima type of process control loop lah. Okay, yang open loop and closed loop. Bagi saya, saya tak akan brief di detail sebab you all ni chapter 1 eh, betul? Open loop and closed loop. Betul sir. Betul sir. Betul sir. So, itulah. Saya pun tutup kamera, you pun tutup kamera. Itu masalah tu. Saya tutup kamera sebab technical eh. Kan jadi hijau payah. Jadi terganggu je punya ni. Okay. So untuk proses control loop kita ada 5. Open loop, close loop betul. Chapter 1 tadi kawan pun dah validate tu. Dan yang kedua, sorry, close loop. Yang ketiga, cascade. Yang keempat, sorry, ni yang ketiga. Memangkan saya tak muncul. Okay, ni yang ketiga, cascade loop and FF. FF ni apa? Feeding forward and R ratio. So benda ni you all akan belajar dalam second part of chapter 4. Okay, so kita tak go through detail lah. Sebut open loop and close loop, saya tak tahu lah masih tak perlu adjustment ataupun jangan lebih ringkas sebab saya rasa apa yang telah dibuat sebelum ni saya rasa okey je. Ha, so part yang kita tengok tu lah. Okay, so hopefully boleh. Yang penting tahulah ada 5 sebab proses control loop ada 5. Open loop, close loop, feed forward, apa ni, ratio and C adalah cascade. Hopefully boleh capture lah benda tu. Dengan soon. Actually benda ni hanya untuk standardize what the type of supposedly kata technician or maybe some of the technical practice kena follow. Okay, tu sajalah supaya benda tu nampak lah kita sharing. Okay, untuk in term of nombor 4 process control measurement, saya rasa kebanyakan bila sebut measurement ni, ni dah libatkan beberapa proses lah. Kata kat sini, in process control, the first step naturally is measuring the process
variable. Dia is measuring the process variable. So, sebab seperti kata situ kita ada beberapa parameter, dan parameter ni secara mudahnya, secara mudahnya parameter ni actually yang tak kisahlah. Macam saya kata ni lah, teknologi ni direka untuk memudahkan the job of human. Itu paling penting. Tak kisahlah kita daripada mana-mana pun, yang penting ni sama lah. Dan kalau tengok sini, untuk kita punya process variables yang biasa kita ada adalah pressure, tu biasalah, temperature. Lepas tu kita ada apa lagi? Level, apa tu, flow, kuat angin ke, apa ni, kekuatan cahaya. So itu adalah some of the process variable yang ada lah kebiasaannya. Cuma itu you akan tengok balik lah. Okay, so kat situ the process variable. So actually process variable equal to control variable, maksudnya benda yang sama lah. Macam tadi lah, control variable menjadi process variable, dia boleh jadi measure variable. Satu part yang awak akan tengok. After that, as the process variable measure, transmit a signal representing this quantity to an indicating or computer device where in the human or automated action then takes. Itu pun boleh juga. Itu yang proses kedua lah. Kedua and the last. Our process is, the calling action is automated, the computer sends a signal to a final controlling device which can influence the quantity being human. Okay, kalau ini proses, process control measurement. Okay, itu ada beberapa part lah. Tak mana kita sense and then kita design based on controller punya setting ataupun setup, and the last output kita sini tentu lama yang kita kena buff untuk dia bergerak ke hadapan sikit. Okey, masih dengar suara saya? Hello, hello. Dengar, sir. Okey, dengar, sir. Okey, dengar, sir. Okey, ini proses control measurement. So, ada tiga. Ada tiga kita punya step. So, sense, design and influence. Okay, untuk di industri, biasalah apa pun level sekecil-kecil proses sampailah sebesar proses, the issue part yang everyone must tackle is safety. Itu paling penting lah. Itu paling penting. Sebab kita melibatkan, bagi saya hardcore lah, hardcore parameter untuk control. Haba, temperature, mungkin kalau yang balik kampung, apa ni yang mungkin apa ni dalam travel ke apa, so ada beberapa part yang you all boleh tengok lah. Okay, contoh dalam kat sini ya. Contoh ni. Okay, ni adalah input air masuk. So apa yang buat ni adalah dalam sistem steam drum water level eh. So just nak hasilkan steam. Ataupun boiler, kita punya boiler lah. Itu paling penting lah. So apa yang dia buat, kita ada valve, automated valve. Ini adalah air operated control valve. Maksudnya kita control this valve by udara lah. So dia ada saluran. Tapi bagi pelajar electric, itu satu part lah yang kita boleh tengok. Macam you all, banyaklah parameter-parameter yang kita boleh tengok. So kat sini, valve ni dikontrol oleh angin. Tu nanti itulah you punya bash actually tak berkesempatan eh, kesempatan nanti sebab saya dah tengok you punya bash untuk subject industrial automation yang new subject yang replace our subject sebelum ni lah, iaitu industrial tronic. So you still belajar lah hydraulic and parametric. Cuma you tak belajar OM. Satu subjek sorry, dalam tiga subjek digugurkan dan subjek robotik dikombinkan satu part lah. Okay, kat sini kita punya valve yang dikawal oleh udara ataupun mudahnya kita ada hydraulic ataupun parametric. So untuk
hidrolik dia guna minyak, kalau pneumatik dia guna angin. So kalau air tu dia guna angin. So ini adalah pneumatik valve lah. Pneumatik punya valve guna angin. So itu ini adalah output eh. Ini adalah output kita. Sebab output ni yang control kita punya flow in. So ada berapa kadar aliran antara masuk, antara injap masuk kepada injap keluar. Begitu juga dalam sistem yang chemical reactor temperature control. Okay. Dia lihatlah. Ada beberapa part kat sini. So sama je konsep dia. Sama je konsep. Cuma jap. Sebab paling penting you all boleh faham lah antara cross terminologi so located. And kita boleh lihat lah bagaimana di industri setiap proses tu ada indikator dia. Bukan main. Jom balik. Nah, tak. So bila sebut indikator ada satu proses yang agak besar lah untuk sama ada company ataupun as a worker untuk solve the solution. Okay, selain kita ada controller punya part, ini part-part di bahagian output indicator. Indicator di bahagian body of the controller pun ada juga. Contohlah yang awak boleh tengok. Okay. So indicator kat sini, indicator give a common ways of saying what the apophatic is without having to connect the test equipment. So tengok dari sini eh. Indicator, indicate ni dia just show up the result using dia. Kita punya sama ada 4 times 4 punya kilam ke apa. Itu kita lihatlah bagaimana dia punya ni kan. Yang penting human just boleh baca, tapi dia indicator ni dia punya sifat masih semi auto. Sebab apa saya kata semi auto? Dia hanya display readable data, dia hanya boleh display data and the action, feedback action must doing by user ataupun by humans self. Dia kena bergerak ke, dia kena setting ke, itu satu part yang dia boleh nampak lah indikator tu macam ni dia punya peranan. Okay, yang penting dia display, nampaklah apa bacaan yang ada kat sini. Okay, tu yang pertama. Okay, ini output, beberapa output lagi, itu process switch and alarm. So ni kau tengok dia dah main switch ya, main switch untuk dia control the routing of the system. Di situ ada, selain ada switch, dia juga ada alarm lah. Okay, tu yang kedua. Yang ketiga, annotator. Kalau tadi indicator, dia display result of any data, but annotator ni actually kita punya, dia sama konsep macam tadi lah, cuma kat sini kalau boleh lihat lah kaedah dia display dia punya result tu secara orang kata dah agak ketinggalan, tapi still user boleh baca. Kata sini ada 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ada 8 different kata activity yang will be happen if any fault. Orang kata fault ni maksudnya salah satu sistem mungkin ada error lah. Dan dia akan menyala lah. Kalau contoh engine oil, pressure high, so dia akan up. Itu contoh yang kedua. Okay, pressure measurement ni pun display saja, just to show up our bacaan dalam sistem. Boden tube, okay, ni orang kata kita nak ukur in term of pressure juga. So konsep dia merenggang atau dia menarik, tu sajalah. Tu boden tube, okay. Kalau sensor, dia punya sensor. Okay, nama sensor ni actually follow dia orang punya structure lah. Dia punya structure. Maksud dia, kau tengok sini eh.
untuk value sensor memang ada dia punya alur tu, dah dia dah siap tu juga control program. So tengok brand lah, mungkin machine tu yang company you beli mungkin brand A, so bila nak merging dengan mungkin mungkin group D agak jauh, so mungkin balon kita akan lihat lah. Okay, tu value sensors. Ni adalah pressure sensor, pressure sensor. Ni pun pressure sensor, ni pressure sensor. Maksud kat sini ada empat lebih kurang. Satu, dua. Satu, dua. Habis. Tiga. Tiga. Ada tiga jenis untuk detect pressure. Okay, seterusnya temperature. Temperature saya zaman sekarang dah macam tampak banyak lah. So cuma konsep bagaimana dia ukur tu, ini dalam signal conditioning. You kena tahulah macam mana dia transmit data tu. Sama ada termometer, kita ada beberapa part lah. Sama ada termometer, thermocouple ataupun RTD. Yang penting-penting konsep dia lebih kurang. Maksudnya in term of movement ataupun pengembangan mungkin any part of the body lah. Okay, termometer. Termometer rasa semua maklum. Thermocouple saat ini pun jarang lah. Orang kata kita ni biar je. Thermocouple lah. Maksudnya konsep sama macam untuk buat penilaian pun flow. Okay, flow measurement. Ni pun terlampau banyak. Terlampau banyak. And the application ni adalah mechanical flow meter lah. Flow meter that measure flow using an arrangement of moving part. For this project, orang kata for this sensor, kalau boleh lihat dia punya kesesuaian. In case kalau still in under ni, so benda ni kita boleh lihat lah dia punya part yang okay, ni mechanical flow meter, ni flow lah. Dia baca kadar aliran. Begitu juga untuk electronic flow meter. Kalau tadi mungkin engine ataupun mungkin guna minyak, tapi untuk electronic flow meter memang automatik lah. Automatic action, letak je dia akan buat kerja dia lah. Okay, level measurement. Okay, sama juga. Sekarang hujan eh. Nampak dia. Okay, dulu. Okay, ini in term of indirect method. Dan paling penting lah. Untuk final control element. Ini adalah proses lah. Daripada control signal input sampailah kita dapat output yang better. Okay, ni actuator. Untuk actuator, ni output lah. Okay, output. Okay, ni control element lah. Control element pun boleh lihat lah beberapa contoh output device yang diukur dan apa unit unit of unit lah. Satu ni ke. Okay, tak ada motor, pump, piston, solenoid, heater, valve and relay. So kat sini kita ada lebih kurang lebih daripada 5 5 output device, type of output device. So boleh lihat kesesuaian dan tengok setiap input masuk tu ada dia punya indikator lah. Sama electrical, electrical, hydraulic, pneumatic, electrical lah. And the last kita ada juga lah. Okay, itu selesai untuk kita punya chapter. Belum selesai chapter 4 lah. Bukan, maksudnya sub. Bukan apa ni, the first part in our chapter 4. Bukan, dah bukan dah habis. So dia banyak term-term.
Okey, untuk second part eh. Untuk third. Untuk third eh, untuk tempat actually yang apa ni kita punya ni lah discuss kejap je, kita kejap on apa ni, test 2. Okay, test 2 hopefully tempat yang sama, masa yang sama ataupun cuma tarikh lah. Yang penting tarikh 10 Januari. Tempat dan masa saya rasa sama, sama ke? Kita tak ingat yang lepas, saya rasa pagi seperti komen macam tu lah. Hopefully sama. Kita tak kira ni lah, so dia orang akan aware. So hopefully satu part yang you all tengok lah. Sekejap lah. Buka ni je. Nak masuk ke apa? Oh, masuk. Sebentar eh. Sekejap. Mana saya pergi ni? Bilang pula. Sekejap. Okay. Masuk kan? Okay. Okay, untuk test 2. Untuk test 2 eh. Buka-buka. Kita buat ni panjang. Kalau Google Meet senang sebab ada link. Tapi ni kita guna Google Team, so kena buat outsource lah. Okay, so sini eh. Right. Kita kejap ya untuk kita punya third session. Okay, untuk third session saya nak discuss dulu atas dulu kejap. Nampak eh? Nampak ke tak nampak? Nampak ke? Ya, tak nampak. Okay, chapter pula, test 2. Kalau tengok daripada makluman yang saya boleh maklum, nanti saya akan ingat dalam grup. Dia boleh all grup. You all boleh aware lah. Okay, untuk test 2 kita ada tiga soalan. Three question. So markah bagi setiap soalan, soalan pertama 9 markah, soalan kedua 10 mark. And the last cubalah 9. Okay, tu the first part yang saya ingat maklum. Okay, this the second part in terms of test 2. So, dia cover chapter 3 and chapter 4. So, secara mudahnya lah. Ini adalah chapter 3. Okay, ini chapter 3. And last one is chapter 4. Dan tu paling penting lah. So, hopefully boleh. Sebab ingat ini physical. Bila fizikal kan pak. Okay, bila fizikal dia kena aware lah strategi yang betul.
Bukan buat macam orang lain pula. Ha, tu satu part. Okay, itu chapter. Apa sahaja ekor hilang ni. Okay, untuk chapter 3 tadi. So, untuk soalan pertama dan soalan kedua. Okey, boleh rujuk pada chapter 3 di mana kita akan fokus kepada apa ni? Data acquisition. Okey, jap. Data acquisition. So kalau tengok daripada sini eh. Boleh tengok dekat chapter 3 punya slide. Saya pun dah tunjuk tengah ambil ni. Okay, nampak eh? Nampak tak nampak? Senyap ni semua. Nampak sir. Nampak. Tak dengar. Nampak. Nampak sir. Dengar cakap apa ni. Okay, ha ni. Kita ada dua. First is data acquisition system. The second part is data distribution system. So chapter 1 hopefully you boleh cover lah. Kalau tengok sini ya. Daripada kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada 6 block. So kita ada transducer. Kita ada amplifier, low pass filter di mana kedua-dua blok ni kalau refer pada kita punya slide yang pertama dia amplify, dia the first part dia buat adalah amplify, the second part dia akan filter. Filter and amplify. Itu signal conditioning punya ni lah. Sudah so, ada dua benda eh, amplification and filter. So amplify they just gandakan eh, ganda our signal pada certain tentu and after that kita tapis. Okay, itu signal conditioning ya, yeah, ini signal conditioning. Saya pun dah satu saya ganda, saya tulis ini gandaan dengan filter. Okay. Physical offside, so kita ada transducer, kita capture structure apa ni signal tu tapi masih ada error dengan macam banyak buffering. Masuk signal conditioning dia buat dua proses, satu amplify, the second one is filter. Ok, lepas tu barulah ADC, lepas tu masuk computer untuk proses. Ok, so you boleh tengok lah kalau untuk data acquisition ni. Tadi saya dah sebut untuk data aggregation kita ada beberapa part yang you akan tengoklah. Berapa 1 2 3 4 5 6 ada 6 tu. So ada 6 tu ada sampling, ada signal conditioning, ada juga conversion. So hopefully yang saya akan cover penting you all tengoklah. Contoh, kalau contoh eh, contoh amplifier dengan low pass, so dia ada litar, dia ada circuit, ha, so you all akan tengok lah. Sample and hold, saya dah ajar satu-satu kan. Macam mana, bukanlah maksudnya kita tunjuk, kita pattern kan bila input signal macam ni. Lepas tu kita masuk lah, kita punya sampling apa ni signal, lepas tu output apa jadi. So kita dah pernah buat eh, step by step, betul? Senyap terus. Hello, hello. Tak ada orang ni. Dengar, sir. Dengar.
Okay, so ADC converter, so dia convert lah. So hopefully setiap blok ni dia ada dia punya apa ni server unit info lah. Tu satu part yang tengok. Okay, ni ni yang dekat depan, iaitu di di depan dan user tu ada physical variable. Lepas tu sensor sendiri, and the next adalah proses yang paling hopefully dia boleh call lah. Iaitu pada konteks sini ini dah start blok pertama lah. Blok pertama bukan blok pertama selepas input, bukan eh. Blok pertama selepas, kau tengok daripada sini selepas transducer. So kita ada amplifier dengan signal punya proses. Amplify, so untuk amplify hopefully boleh tengok. Dan saya pun dah tunjuk tunjuk apa, circuit. Okay, circuit satu. And the next is kita adalah jenis filter. So tadi amplify, and the next adalah filter. Okay, itu soalan pertama. Kita ada juga apa ni, multiplexer. So boleh boleh tengok balik lah chapter 3 ni, slide part A. Okay, the next adalah question 2. Kita kena padam dulu. Okay, untuk chapter tu adalah DAC. So kita ada banyak ataupun ADC. Kita ada formula. Hopefully masih ingat formula untuk kira. Untuk kira lah, untuk dapat. So boleh, boleh capture lah. Lepas tu ADAC dengan ADC ni, kalau masih ingat, kita dah pecah very detail. Dan kita pernah, dan saya pernah tunjuk lah signal dia dari sini sampai dengan end, dia convert jadi macam kebun. Satu part lah yang sepatutnya you all boleh buat. Okay, tu soalan kedua. So kita ada formula, tengok signal ke apa, tengok setiap blok, setiap blok. Untuk the last part ada chapter 4. So chapter 4 for sure dia akan cover untuk the area of chapter 4 punya studies. So itu paling part lah. So untuk kalau 2 minggu ni yang dah belajar, kita ada type of process control. Lepas tu terminologis, lepas tu kita ada vertical term lah. So tengok balik chapter 4, baru kita akan cover process control lah. Itu satu part yang dia tengok lah. Sebab actually untuk chapter 4 ni, nanti kat ujung-ujung kita akan belajar balik apa ni PID, API, sangat mudah. Okay, so saya rasa tu sajalah yang untuk part test. Ada apa soalan? Sebab saya rasa kelas kita masih ni je. Kita buat ringkas ya. Untuk the next week kita buat last. Untuk cover the whole part of the syllabus in the photo system. Ada apa soalan? Sorry, tak dengar. Oh, tak ada. Okay, okay. Biasa. So, boleh saya menunggu kerjaan yang terbaik lah untuk test 2. So, 10 bulan, jangan lupa pagi. Tempat yang sama, masa yang sama. Hopefully boleh lancar lah. Jangan ada yang terlewat. Sebab ini pun menyumbang lebih kurang 10%.
dan pesan eh. Markah tu bagi saya agak besar lah apa yang pesan. Okay, saya rasa tu sahaja. Terima kasih atas komitmen. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu terakhir kita lah. Hopefully benda tu yang mungkin dia tengok balik. So jangan ada ni lah, jangan ada part yang tak faham tanya. Itu tu part yang patutnya lah. Project hopefully boleh proceed. Tu yang saya harapkan lah. Untuk kita dah boleh disebut pada kata dia locality. Okay, tu saja. Kita tangguh dulu kelas dengan ini kelas dengan terus ke forum masuk tu masuk. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Terima kasih. Untuk apa? Tak dengar. Sir. Yes. Ya, untuk test 2 nanti chapter 3 chapter 4 saya. Nah, dah cakap tadi. Soalan 1 2 chapter. Oh, tak sebab 3. Hari tu saya cakap, tak silap saya saya cakap test 2 chapter 3 je. Ah, tu yang saya kata chapter 4 saya akan maklumkan kemudian masuk tak masuk. Nah, saya akan confirmkan kemudian. Okey, sir. Terima kasih, sir. Alright. Semua soalan pengisian.